letakkan sabun atas ni pun kena eh. Sabun ni setiap lipatan. Nanti kita nak buat lipatan pun kita letak sabun. Okey. Sabun ni kita letak, jangan letak macam ni. Okey, saya pernah nampak ada orang letak sabun, dia letak benda ni kan. Sabun ni cuma di sebelah sini. Betul. Okey, kalau bagi saya lah. Saya tak di aku ya. Semua orang ada macam-macam cara eh. Sabun sebaiknya letak sebelum sini. Sebab sabun ni function dia, dia memberi bentuk. Kalau awak letak sini kan, yang bentuknya kan dekat sini. Kita kan nak bentuknya dekat sini. Jadi kena letak sebelum lah sikit macam ni. Okay? Guna sabun. Jangan guna sabun gel. Jangan guna sabun yang shower yang gel tu lah kan. Eh? Guna sabun buku. Okay? Murah je, tak payah beli mahal-mahal. Alright? Okay, ni sudah. Sekarang okey, cikgu nampak tak sekarang yang saya nak lipat? Okey, nampak. Okey, tahniah kepada anda semua yang dah berjaya faham dengan konsep cikgu Naim. Dah ramai dah cakap, alhamdulillah cikgu mudah je. Betul. Dia sabun pada kerja poket. Betul tu. Betul. Okey, nampak eh sabun ni? Nampak. Okey, lipat sekali. Sebenarnya saya dah siapkan basi. Okey, tadi ada soalan tanya basi kan. Bila dah lipat macam ni, saya biasanya guna 2 inci atas ni. Atas ni kita guna 2 inci. Sebab saya akan lipat seinci. Okey, ada orang guna satu suku. Okey, tapi saya buat 2 inci lah. Okey, suka hati anda nak buat satu suku boleh, satu inci pun boleh. Okey, lipat sekali dulu. Baru gosok. Betul, gosok. Okey. Lipat lagi sekali. Macam tu ya. Lipat lagi sekali. Dia baru gosok. Baru gosok. Okey, langkah nombor 4. Betul. Kita dah sampai langkah nombor 4 macam mana eh. Betul. Kita gosok lipatan ya. Lipatan atas. Betul. Kita gosok lipatan atas. Dua kali. Okey. Yang sudah disapukan dengan sabun. Sabun. Okey, cuba cikgu tengok eh. Kalau saya guna sabun, nampak tak kesan dia ni? Macam keras kan? Dia okey. Jika anda semua pernah gunakan sabun, dia akan lebih tough tau. Betul. Tough di bahagian kelepek. Jadi tak adalah kita nak jahit dia lembek-lembek kan. Jadi bila anda gunakan sabun, dia lebih tough lah dan tetap fabric ni. Betul. Okey, seterusnya. Yang jahitan tadi tu. Okey, sebelum nak jahitan tadi tu, yang kita dah tanda sini, kita keluarkan basi setengah saja. Buat masa ni setengah dulu. Disebabkan saya dapat agak setengah. Saya gunting terus ya. Boleh. Anda tapi jika anda semua yang baru beginner, silalah ukur dulu setengah. Yang belum biasa lagi dengan inci, ukur dulu setengah. Jangan terus buat macam ni. Nampak cikgu ya? Okey, nampak. So, saya dah tinggalkan basi setengah. Ini, tali ni, benda ni kita tarik sikit-sikit. Tarik sikit-sikit saja. Okey, nanti saya tunjuk macam mana, apa dia punya kemenjadian. Okey, jadi langkah nombor 5. Kita dah sampai langkah nombor 5 dah, Cikgu Naim. Jadi, langkah nombor 5, tarik benang sikit. Jika anda semua faham, boleh komenkan kat bawah. Nombor 5, tarik benang sedikit. Betul, untuk bahagian lengkungan sahaja ya. Cikgu Naim, kita ada komen daripada Nur Anissa. Baru perasan warna baju cikgu dengan kain poket sama. Nur Anissa, jangan kantoikan saya. Okey, kepada Nur Anissa saya nak jelaskan sikit. Memang saya gunakan apa ni, Cikgu Naim buat sampel ni menggunakan kain lebihan daripada baju yang setelah saya jahit. Betul. Sendiri. Ingatkan nak buat baju sepasang tapi tak cukup, jadi saya buatlah poket. Poket sahaja yang tinggal. Okay. Ingat tarik sikit-sikit pada bahagian lengkung saja. Dapat tak teknik Cikgu Naim, dia ada urut-urutkan sikit bahagian jahitan. Kemudian baru kemudian tariklah bahagian benang tu. Okey, saya saja je buat lambat-lambat. Sebab nanti ada yang kata macam lambat je cikgu cara ni. Tak adalah, saya saja buat lambat supaya nanti anda boleh borang dengan cikgu bawah. Kita nak cerita pasal program kita semua kan. Okey, sekejap. Siapa? Dan pun dah ramai dah cakap yang tarik benang basi setengah inci. Okey, tanya betul. Kepada anda. Jadi apa ni, Kak Nur Aida Abdullah, tarik benang baru jadi lentik. Betul. Okey cikgu, nampak tak ni? Tunjuk. Nampak. Nampak saya zoom ni. Okey, ke sini balik. Okey, okey. Okey, lepas dah buat lentik, nampak saya juga ke? Tak. Nampak poket saja. Alright. Untuk kita jadi lentik, bila anda masuk sini, okay, kalau anda nampak tak? Bila anda tolak je, nampak cikgu? Nampak.
cikgu lah. Nak angkat pun boleh sebab cikgu lah eh. Nak tolak ni, dia automatik dia akan tertarik macam ni. Dia automatik dia buat melengkung kat sini. Dia akan jadi lengkung kat sini. So, dah mudah. Tak ada masalah. Nampak? Oh, mudah kan? Tak payah kita memakai blok yang keras. Okay? So, nampak kat sini? Okay, tapi ini macam kurang tarik. So, kita tarikkan lagi. Anda boleh adjust. Tarik, tarik dan tarik. Jadi kita ada soalan Cikgu Naim. Daripada Musya Osman, maksud tarik benang tak perlu habis ke Cikgu? Jangan habis. Okey, saya tunjuk. Jangan habis. Cikgu Naim sambil tengok. Jangan habis. Sebab nanti benang tu... Hai Cikgu Fit. Tarik benang, jangan habis. Sebab Cikgu Mawar naik atas. Nampak okay, saya. Okey, okay. Nampak saya tak? Okey, benang ni tidak perlu ditarik habis. Sebab kita nak buat kedut. Dah siap buat kedut, dah jahit sekeliling baru kita cabut habis. Kalau awak dah cabut, kalau anda dah cabut habis, dah tarik habis dulu, susah nanti anda nak buat lengkung. Sebab ini adalah rahsia yang kita nak buat lengkung dengan lebih senang. Okey, so saya tadi buat lengkung cikgu. Cikgu Wawa cakap-cakap-cakap, dah siap. Dah siap dan kita punya poket ni, dah lengkung-lengkung punya poket. Cuba tengok cikgu lengkungnya. Jadi kan? Okey, saya nak tunjukkan sikit kat kamera. Okey, bila anda semua guna teknik jahitan ni, okey, kita dapat lengkungan yang cantik terus tanpa kita menggunakan bahagian acuan apa ni, acuan kocek yang keras pun. Kita boleh gunakan untuk hasilkan kocek bahagian lengkungan yang cantik. Betul. Jadi Cikgu Naim, kira cikgu punya, Cikgu Naim punya poket tinggal nak jahit keliling je lah kan? Betul, jahit keliling dan jahit sini lah. Yang ni nanti dululah. Sebab yang penting poin kita hari ni macam nak dapatkan lengkung yang mudah. Okay? So, kita pun tak adalah nak cakap panjang. Jadi hasilnya nanti akan jadi seperti poket macam ni lah. Okay, Cikgu Naim buat poket ni sama teknik dengan cikgu kongsikan pada petang ni. Betul, okay. Okay, itu saja daripada saya, Cikgu Jarum Naim, dan bersama saya Cikgu Jarum Mawar daripada Akademi Jawa Terbang Menjahit Sampai pandai buat duit. Jumpa lagi akan datang. Assalamualaikum. Hai, seronok kan kalau ada pola? Tinggal tekak, siap basi, siap kelonggaran, terus gunting dan jahit. Kalau anda berminat nak dapatkan pola daripada kami, terus klik link dekat description dekat bawah ni. Nanti tim kami akan bantu anda dapatkan pola yang anda nak. Jom kita dapatkan sekarang.